Hi guys. Assalamualaikum. Hi korang, welcome back to my channel. So guys, hari ni actually kan aku tak ada idea nak pergi mana, tapi aku dah pergi satu tempat ni, which is Dataran Maybank, sebab aku nak renew card aku. Dah expired rupanya. Soalan aku dah nak pergi Dataran Maybank tu, why nak aku singgah KL Central dengan NU Central? Sebab selalu lalu situ, nak pergi Masjid Jamek lalu situ, nak pergi Pasar Seri lalu situ, nak pergi ke Pudu pasal, pergi situ, lalu situ. Tapi tak lama gila aku tengok, aku tak ingat bakal letak akhir bila. Aku rasa masa bulan puasa tahun lepas kot, nak cari baju-baju raya kat dekat dia punya paksen apa semua tu kan. So kali ni kita nak pergi Dataran Maybank, and then kita ke singgah ke apa, KL Central, and then NU Central. Kita nak breakfast kat situ sebab sekarang pukul 9.49. Tak breakfast-breakfast lagi. So this is my outfit of the day. As you can see, okay, outer ni the apa tu, unbranded, non-branded, daripada Second Street, sleeveless daripada Shopee. And then bag ni daripada Second Street, topi tu daripada Shopee, seluar ni daripada thrift, yang kita thrift with me dekat Kota Damansara. Kasut ni daripada Shopee. Oh, super. Accessories kita, accessories kita daripada Shopee, that's all. Okay guys, jom gerak ke Dataran Maybank sekarang, okay? Okay guys, kita dah naik LRT hari ni. Kita dah parking dekat KL Gateway Mall macam biasa. Guess what guys, siapa yang perlu kau bawa Touch and Go card? Tak silap aku lah, Touch and Go card tu harga RM30, tapi dalam card tu ada RM25. Macam sedap, korang pernah try tak? Tapi kat LRT tak boleh buat minuman lah. Dah beli Touch and Go card. Card baru. Ayo, banyak kan nak beli ni. Touch up dulu, touch up, touch up. Okay guys, jom gerak. Silap aku, Dataran Maybank ni dekat Bangsa kot, dekat Bank Rakyat. Silap aku lah. Betul kot. Cantik kan mod HDR ni. Tapi tu lah, dia bergegar. Ini ada dua menara Etika. Okay, bawah tu ada Maybank. Lain tak? Alhamdulillah dah settle. So kita gerak ke KL Central, okay? Oh my god guys, lama tak pergi sini. Let's go. Tak nak angin jap, peluh lah guys. Oh my god, dulu zaman-zaman studio nak balik kampung kan, naik LRT lah. So kita akan terus ke NU Central lah. Okay.
rasa one day kalau ada toilet besar macam ni. Oh my goodness. Okay guys, sekarang pukul 11. Aku rasa tak lewat lagi kalau kita nak makan breakfast. So, tempat makan yang aku nak cuba tu adalah, dia pernah viral dekat TikTok tu, tapi aku tak pergi sebab tempat tu agak kecil dan beratur panjang. Mungkin sekarang before lunch hour dia tak ramai. Lagipun bulan 4 ke bulan 5 tahun lepas. So, hopefully tak viral sangat dah sekarang. Tadi kita masuk dekat sebelah bistro secret tu level C. Kita kena naik sampai level 4 katanya. So, lepas kita dah makan, baru kita jalan-jalan dekat dalam NU Central. Guys, alhamdulillah sampai level 4. Saya boleh cari nama kedai tu. Kedai dia Dudu. Dia macam bento, Japanese bento ke Korean bento. Macam tu, macam nasi belauk versi Korea ataupun Jepun lah. Jom masuk toilet dulu. Oh my god, ada pun bidet. Okay guys, saya dah jumpa dah sebelah Manhattan Fish. Dudu Korea. Tengok guys, apa jadi kalau kau lewat sejam tadi. Penuh. So basically kat dekat 4 ni mostly kedai-kedai makan lah. So kita turun bawah
nak pergi kedai-kedai fashion lama tak masuk kedai-kedai macam BO lah apa semua, sebab kita dah kenal bandel kan. Alamak, tutup pula. Korang pernah makan kat sini tak? Turuhashi ni macam sedap je. Cuba komen. Tengok guys, sejak bila pula TMT ada kat sini? Amazing. Kita masuk MPH dululah, lama tak masuk kedai buku nak. Tak rasa kedai buku nak. Dulu kita kerja kedai buku tau. The next brand's outlet pula. Perut. Guys, kita nak try dua ni. Okay guys, ni size L. Okay, ni size M. Walaupun bahu aku sini, tapi dia terapung tau. Berilusi kepada macam aku punya shoulder tu lebar. Eh, dia jerawat tu, ya Allah, sabar je aku. Okay guys, next. Cak. Wah, best. Apa cantik mirror dia macam ni. Bestnya kalau Omar ada mirror macam ni guys, doakan aku. Oh my god, the color combination grey, white, black. Selay. Tapi yang tak selaynya adalah harga dia. Tapi cantik doh. Nanti cari lah kedai bandel kalau ada kan. Desainnya macam lebih kurang sama kat BO tadi. Okay, scary. Kita nak try sikit lah. Chinese New Year song, Lur. Okay, yang ni size S. It's not giving.
Cantik lah ni L. Hopefully cepat-cepat nak keluar dekat kedai bandel. Besar no kedai sini, Uniqlo sini. Kemas, bersih, selih. Oh my god, semua nampak fresh. Nak singgah kejap lah. Tengok guys apa aku nampak, ada Miss You Love. Okay guys, aku nampak Guardian. Kita suka Guardian dulu. Skin defeat baru beri hari tu. So apalah. Yang ni kan, kalau kau nak murah, beli dekat Shopee. RM29 je ada promo sekarang. Deodorant nak habis tapi tak ada promo yang hebat-hebat pula. Next, saya nak try yang ni ha. Deodorant ni, macam best je. Korang rasa kalau Jidin colorkan rambut order ni okey tak? Bukan sebuah lah, just depan je. Cute dia. Tak adalah, macam deodorant tapi tak ada promo. Adalah 10% tapi tak cukup. Sekarang tengah lunch break. Of course lah ramai guys. Itulah nak order Miss You tapi macam kenyang lagi doh. Kenyang lagi sudah tak apa. Jalan je lah. Assalamualaikum, hai korang, welcome back to my channel. So, for those who jumpa channel ni, hai korang, aku Jidin. So, basically, channel kecil kita tentang lifestyle lah. Makanan, minuman, travel, ambos, review, semua benda dalam hidup aku ni. Kalau boleh, aku nak share dengan korang. So, guys, hari ni aku pergi ke KL Central. Actually, banyak tempat aku pergi. Di Dataran Maybank, and then kita at Central, and New Central. So, actually, video ni sebenarnya kita nak review kedai makan dulu tu. So, aku rasa kalau aku review satu kedai tu je, dalam satu vlog ni, vlog ni akan jadi sangat pendek. Sebab tak ada banyak benda nak buat. Sebab aku pergi sorang-sorang. So, tak boleh order makanan banyak sangat, tak habis. Lain kalau aku buat review kat rumah, bolehlah. Tak, bolehlah simpan dalam tas kalau tak habis makanan. So aku terpaksa lah buat macam ala-ala video a day in my life walaupun tak sampai malam. Okay, actually kita nak review with Adudu Korea tu sahaja. Okay, aku rekomen aku sangat sedap. Okay, actually satu box bento tu dia ada banyak side dishes, termasuk nasi, dan kau boleh pilih dua menu menu tambahan, which is aku ada spicy garlic chicken dengan meatball chicken. Okay, spicy garlic chicken tu tak pedas, dia lebih pada honey sauce chili. Gitu. Ayam dia crunchy, okey. Dan dia punya meatball tu actually dia macam meatball lebih besar, lebih juicy daripada IKEA punya meatball, okey. Tapi dia punya sauce tu sauce macam dia macam bolognese tapi dia macam betul-betul raw purin, tomato purin dia. And then dia letak dengan daun bawang selaku. Masam-masam lah macam tu lah rasanya. Terus taklah rasa hanyir daging meatball tu. Love sangat. Saya review semua 10/10. Kimchi dia, sup dia, nasi dia, fish cake dia, semua sedap. Cuma yang tak best kat sini, air dia agak mahal lah ya. Air tin tu dekat Eco Shop 2 tin dapat RM2.40. Kat sana lebih kurang RM4 lebih. So, tak pastilah korang boleh buat air luar ke dulu. Tak boleh. Tapi korang tanya dulu, kalau boleh buat air luar, better kita beli air Miss You tu yang lemonade tu kan. RM2.90 lagi berbaloi. Tapi apapun,
kita kena ikut SOP lah. Kedai tu dah kita nak makan situ. Ha, kalau kita bawa balik tak apalah juga. Tak nak take away tak pasti. Aku rasa ada kot sebab dia tanya tadi, Encik nak dine in kan? Kau mestilah di take away kan. Cuma bekas take away tu saya tak pasti macam mana. Mungkin korang boleh Google lah, korang tengok TikTok macam mana bekas take away dia. Tapi saya bagi 10/10 untuk dudu korang ni, sangat-sangat recommended. Next time saya nak repeat lagi. Mungkin dengan kawan, okay, actually ada lagi menu lain kat situ. Macam fried chicken tak nampak lah. Dia macam ada saiz L, berapa ringgit, M, berapa ringgit, L, berapa ringgit. Sama macam gedung. Tapi ingat saiz bento tu, dia kata tak. Itu lain. Lain tu tak faham aku. Tak apalah. Dia memang nak rasa bento. Bento tu viral dekat apa TikTok kan. Dia macam ala-ala macam nasi belauk versi Korea je lah. So korang kena pergi. Tapi kalau nak pergi weekend, hati-hati. Sebab tadi weekdays pun 12 pun dah panjang macam tu. So guys, untuk buat kat Maybank tadi, aku buat walk-in tak sampai 10 minit pun. Aku pun pergi hari Isnin, mungkin pagi kot. So tak ramai orang, less than 10 minit dah siap dapat kan. Okay guys, lagi kita review gimana tadi. Dah jalan sudah berapa benda lah. Aku just nak panjangkan video ni. Okay guys, korang yang nak pergi duduk Korea, tak pasti lagi dari cawangan kat mana lagi. Saya korang yang satu lagi, Avenue K. Lagi-lagi cawangan tak pasti, korang google lah kat mana duduk Korea ada. Okay, tapi sangat recommended, sangat sedap. Saya nak repeat lagi in the future. Okay guys, video kita sampai di sini saja. Thank you for watching. Maaf sangat atas kekurangan. InsyaAllah jumpa lagi dengan guys. Jangan lupa macam biasa, semua from belah, kena subscribe, like lah video ni, share dengan berjaga diri. Assalamualaikum. Annyeong.